Okay, yang ni dia complicated sikit sebab dia main dengan dua asas yang awak kena terbitkan. Okay, kat sini kita ada 3 kuasa 1/2. Okay, kalau awak tengok 12 ni kan, 12 ni dia tak ada tau kalau asas yang kuasa 2 dapat nilai 12. Tak ada. Kalau 2 kuasa 2 dapat 4. 3 kuasa 2 dapat 9. 4 kuasa 2 dapat 16. Awak takkan jumpa 12 untuk kuasa 2. So apa yang boleh awak lakukan? Kita boleh pecahkan dia kepada beberapa asas. Okay, dia boleh jadi 2 darab 2 darab 3. Maksudnya 2 darab 2, 4. 4 darab 3, 12. Maksudnya ni lah kita akan melibatkan asas 2 dan juga asas 3. 2 darab 2, 4. 4 darab 3, 12. Semuanya adalah kuasa 3/2. Sama juga bila bahagi dengan 6 ni, okay, 6 pun tak ada apa-apa yang kita kalau kuasakan dapat 6. So kita dah tahu bahawa untuk 12 kita ada asas 2 dan asas 3. So 6 juga kita akan pakai asas 2 dan asas 3. Sorry. Kuasa 1 lah. Okay, so bila dah jadi macam ni, okay, kita dah boleh je kembangkan dia punya indeks dan kita boleh permudahkan, kita boleh selesaikan dapat nilai. So 3 kuasa 1/2 darab dengan 2 kuasa 3/2, sebab saya kembangkan eh, darab dengan 2 kuasa 3/2 darab dengan 3 kuasa 3/2 per dengan 2 darab 3. So kita boleh kumpulkan. Untuk asas 3, 3 kuasa 1/2 tambah 3/2 tolak 1. Sebab bawah ni 1 kan. Okey, untuk asas 2 pula mesti ada operasi darab eh, sebab dia punya asas adalah nombor. So untuk asas 2, 2 kuasa 3/2 tambah 3/2 tolak 1. So yang ni tak ada masalah, terus je tekan kalkulator, awak akan dapat nilainya 1. Darab dengan 2. Ni bila tekan kalkulator 1/2 tambah 3/2 tolak 1, awak akan dapat 1. Okey, bila 3/2 tambah 3/2 tolak 1, awak akan dapat 2. Okey, disebabkan dia nak nilai, maka tak boleh tinggalkan yang ni sebagai jawapan akhir awak. Tapi kalau dia kata permudahkan, inilah jawapan akhir awak tanpa satu ni lah. Tapi bila dia nak minta nilai, maka dia adalah 3 darab dengan 4 iaitu 12. Okey, boleh? Okey ke? Okey. Alright. Okey, seterusnya kita nak sekarang ni hitung nilai X bagi persamaan. Nampak tak ada perkataan persamaan di sini. Ada tanda sama dengan. Kalau tadi, kalau awal-awal dulu belajar daripada kelas pertama lah sampailah tadi, kita ajar adalah di bahagian depan je. Kita tak ada pula sama dengan ni. Okey. So sekarang ni kita nak hitung nilai X bagi persamaan. Nampak tak? Kita ada indeks dan juga kita ada nilai persamaan. So apa yang perlu awak lakukan? Masih juga menggunakan kaedah yang sama. Okey. Kat sini 3 kuasa X darab 9 kuasa X tambah 5 bahagi dengan 3 kuasa 4 nilainya adalah 1. So kalau kita tengok dekat sini, X kita adalah indeks. Kita nak cari nilai X tu mewakili indeks. Apa yang perlu awak lakukan? Awak kena pastikan kiri dan kanan persamaan mesti melibatkan asas yang sama. Okay, kita tengok. Kita tengok asas terendahnya adalah 3. So 3 kuasa X darab dengan, okay, 3 kuasa berapa dapat 9? 2. 3, tengok cara saya tulis eh, kuasa 2 kurungan X tambah 5. Okey, X tambah 5 ni tadi. Maksudnya 2 ni nanti awak kena kembangkan kepada X tambah 5. Okey,
bahagi 3 kuasa 4 sama dengan, okey, 3 kuasa berapa dapat 1? 3 kuasa berapa dapat 1? Nah, 3 kuasa berapa dapat 1? Sebab kita nak pastikan asas kiri dan kanan persamaan mesti sama. So, 3 kuasa 0. Sebab nilai kat sini 1 kan? Maka dia adalah 3 kuasa 0. Boleh setakat tu? Boleh. Okey. Bila dah jadi macam ni, bila awak tengok kiri dan kanan persamaan adalah semua asas yang sama, maka asas ni dah boleh hilang. Okey. Ataupun tak apa. Kita buat dulu. 3x tambah. Kita nak tambahkan asas ni sebab asas kita, sorry, kita nak tambahkan indeks dia sebab asas semua sama kan. So x tambah, kembangkan dapat berapa ni? 2x. 2x. Lagi tambah? 10. 10. Yang ni bahagi 3 kuasa 4 ni jadi? Tolak. Tolak. Sama dengan 3 kuasa 0. So x tambah 2x. Jadi 3x. 3x. So bila kes kat sini awak tengok bila asas dia dah sama kiri dan kanan dah boleh potong, terus je tulis x tambah 2x adalah 3x. Positif 10 tolak 4? 6. Positif 6. Sama dengan 0. Nampak? Asas dah tak ada dah. Yang ni adalah indeks yang kita dah keluarkan untuk membentuk satu persamaan. So 3x tambah 6 sama dengan 0, maka 3x sama dengan 6. 6 ke negatif? Negatif 6. Negatif 6. X sama dengan negatif 6 per 3. Dapatlah x sama dengan negatif 2. Yeay. Yeay. Dapatlah nilai x. Banyak yang di sekolah. Banyaknya, ya Allah. Yang ni sedikit lah. Tak apa, sebab tak banyak sangat. Cuma saya nak kena terangkan juga sebab bila dia nak apa menyelesaikan indeks dalam bentuk persamaan ni, dia ada banyak bentuk. Okey, ni adalah salah satunya. Ini adalah bentuk yang pertama. Okey, bentuk yang kedua ni lebih mudah sebab dia dah bagi semua asasnya adalah sama. Tapi yang jadi kompleksnya ialah x dia dalam bentuk kuasa 2. 3 kuasa x kuasa 2. Maksudnya kat sini tengok 3x kuasa 2 darab, saya salin balik soalan 3 kuasa 2x sama dengan 3 kuasa 15. Disebabkan asas dia semua ni. X ni kuasa 2. X tu adalah indeks. So, bila awak tengok kat sini, dia akan jadi 3X kuasa 2 tambah 2X. Sama dengan 3 kuasa 15. So, dia akan jadi X kuasa 2 tambah 2X sama dengan 15. Kita dah boleh cancel dia punya asas. So, bila dekat sini, awak kena buat apa? Siapa ingat darab silang? Tu. X. Nak dapatkan nilai X kan? Sama dengan 0. Yes. Kenalah darab silang. Banyak kan? Mesti kau dah pening dah. Patut X. Patut bawa X. Okay. X. X juga. Mana X juga? Mana ada? 2 dengan X. 2 dengan X. Tak, kita nak cari faktor bagi 15. Negatif 15 tu. 5 dengan 3 kan? 5 dengan 3, ya. Yeah. So mana negatif tu? 5 dengan 3 X. 5 dengan 3 X. So sini. 5 X. Ni darat sini. Negatif 3 X. So bila awak tambahkan, dia akan jadi positif 2 X. Ni 5 darab negatif 15. So x darab x, x kuasa 2. So faktor dia adalah
X tambah 5. X tolak 3. Maka nilai X awak negatif 5. X 3. Tahu kan? Sebab yang ni kena buat satu-satu lah. X tambah 5 sama dengan 0. So jadi X sama dengan negatif 5. Kalau X tolak 3 sama dengan 0. So pindahkan X sama dengan 3. So inilah jawapan dia. Hitungkan nilai-nilai yang mungkin. Ni so macam tiga kan? Seorang je ni. Ni kuadratik kan cikgu? Yes, ini adalah kuadratik. Orang lain ada lagi tak? Orang lain okey lagi tak? Dah lost. Okay. Okay, boleh. Okay, last persamaan serentak. Ni semua sebenarnya benda-benda yang kau dah belajar. Tapi lah, bila kau nak kena refresh balik benda ni, jadi akan masa jugalah. Okay, tak apa, saya tunjukkan. Kalau tak boleh, nanti awak boleh ulang video saya balik. Okay, bila soalan bagi macam ni pula, selesaikan persamaan serentak berikut. So, kita dah belajar dulu persamaan serentak kita, penyelesaiannya ada berapa kaedah? Siapa ingat? Ada tiga. Mana soalan tiga? Ya, kejap. Ada yang tukar M kepada tu. Ah, tu kaedah apa penggantian kod? Apa yang lupa aja aku? Dua je. Kaedah penggantian dengan penghapusan. Dua je? Dua saja. Penggantian dan juga penghapusan. So dekat sini kalau yang sebelum ni persamaan serentak kita senang, tapi sekarang ni persamaan serentak kita ni melibatkan indeks. Okey, apa yang perlu awak lakukan? Awak kenalah tukar dulu kepada asas yang sama dulu sebab kita nak bentukkan dia punya persamaan. Sebab ni belum lagi kira persamaan ni. Persamaan yang biasa. Persamaan linear yang biasa. Ini melibatkan indeks. Tengok dulu yang pertama, 25 kuasa M. Maksudnya 5 kuasa 2M. Ni saya terus laju 5 kuasa 2M. Sebab 5 kuasa 2 dapat 25. So 2 darab M, 2M lah. Darab dengan 5 kuasa N sama dengan 5 kuasa 8. So dia akan jadi 5 kuasa 2M tambah N sama dengan 5 kuasa 8. So 5 dengan 5 dah boleh cancel, barulah kita keluarkan persamaan dia 2M tambah N sama dengan 8. Okay, yang ni pula nampak pecahan pula dah. Tapi jangan risau, kita boleh je tukar kepada indeks negatif. So 2 kuasa M darab dengan 2 kuasa negatif N. K sama dengan 2 kuasa 1. K, dah semua asasnya sama, kita kumpul 2 kuasa M tolak N sama dengan 2 kuasa 1. So terbit pula persamaan yang kedua, kita dah boleh buang asas ni. Dia akan jadi M tolak N sama dengan 1. So ini adalah persamaan pertama, ini adalah persamaan yang kedua. So, apa yang kita nak lakukan? Awak nak guna kaedah apa? Pergantian lah, penghapusan dah lupa lah cikgu. Pergantian senang sikit. Sebab awak tengok kat sini, kita boleh je guna persamaan dua ni. Kita tengok, awak nak M ke N? Perkara rumus. M lah. M, okey. M sama dengan? Negatif N tambah. Mana pula? Satu tambah N, satu tambah N. Satu tambah N. So ini adalah persamaan. So sekarang ini persamaan 1, 2, 3. Kita dah terbitkan persamaan 3 daripada persamaan 2. Maka kita nak gantikan ataupun kita nak masukkan persamaan 3 dalam persamaan berapa? 2 nampak senang. Boleh tak 3 masuk dekat 2? Boleh. Tak boleh. 3 tak boleh masuk dengan 2 sebab 3 dan 2 adalah benda yang sama. Kau tukar tempat je. Oh, alah. Satulah. Ingat tak? 3 dengan 2 tak boleh masuk sebab dia benda yang sama. Maka 3 mesti masuk dalam 1. Maka awak tengok bila mana dalam persamaan 1 jumpa huruf M, awak kena gantikan dengan nilai 1 tambah N. Kita pun masukkan 2. Ganti nilai 1 tambah N.
Ni M kat sini ni kita ganti dengan 1 tambah N. Kemudian tambah N sama dengan 8. Ya, yang ni awak kembangkanlah. 2 tambah 2N tambah N sama dengan 8. Okey, 2 tambah 3N sama dengan 8. So, 3N sama dengan 6. Sebab 8 tolak 2. Maka N sama dengan 2. 2. So, bila dah dapat N sama dengan 2, ini adalah yang keempat. Sama juga, gantikan 4 dalam 2. Dalam 3 lah senang sebab dah ada perkara rumus M. Oh. Nak ganti dalam 2 pun tak ada masalah. Nanti awak kena pindah dia sekali, benda yang sama je. So, M sama dengan 1 tambah 2. Maka M sama dengan 3. So, dapat dah nilai. Maka N sama dengan 2. M sama dengan 3. Yeay. Yeay. Lepas ni apa pula? Lepas ni lah habis lah kot. Sian kau. Lepas ni soalan ni lah. Lepas ni soalan dia begini je. Dia maksudnya lepas tu kau kena keluarkan persamaan dan selesaikan. Larat lagi tak ni? Ni last dalam tadi. Oh, kena bercakap persamaan. Chong Nevin Okay, boleh. Chong dan Nevin menjalankan dua uji kaji untuk menentukan hubungan antara pemboleh ubah X dan Y. Persamaan yang diperoleh oleh Chong ialah 16 darab dengan 4 kuasa X sama dengan 16Y. 16 kuasa Y. Sementara Navin mendapat 3 darab 9 kuasa X sama dengan 27 kuasa Y sebagai dapatan uji kaji yang dijalankan. Maksudnya macam itulah, korang buat eksperimen, tak semua orang dapat jawapan yang sama. Okay? Si Chong dapat lain, Navin dapat lain. Okay, dikatakan hitung nilai X dan nilai Y yang dapat memuaskan kedua-dua uji kaji yang dijalankan oleh Chong dan Navin. Ini kan? Yang ni sama juga. Ni 16 tadi kan? Okay, kita tengok kan? 16 4 kuasa X sama dengan 16 kuasa Y. So, sekarang ni semua ni tukar kepada asas 4. So 16 ialah 4 kuasa 2. Lepas tu 4 kuasa X sama dengan 4 kuasa 2Y. Semua tukar kepada asas 4. So bila kurungan ni sebenarnya adalah mewakili darab kan? Okay, so dia akan dapat 4, 2 tambah X sama dengan 4, 2Y. So dah boleh cancel. Dia akan jadi 2 tambah X sama dengan 2Y. Ini adalah persamaan 1. Oh, pergantian ya. Ni. Mungkin nak. Yang kawan ni pula. Kapapusan boleh jaga. Apa dia? Banyaklah. Buat kapapusan. Boleh. Tak kisah mana-mana pun boleh. Pergantian boleh, penghapusan pun tak apa. Tak ada masalah. Okey, yang ni pula 3, 9 kuasa X sama dengan 27 kuasa Y. So, pakai asas terendah iaitu asas 3. 2X. 3 kuasa 2 darab X kan? So, 3 kuasa 2X. Sama dengan 3 kuasa 3Y. Okey, ni sama juga. Dia akan jadi 3 kuasa 1 tambah 2X. Sebab ni 3 kuasa 1. Okey, ni consider darab sebab kurungan kan? Sebab tu dia jadi tambah sama dengan 3 kuasa 3Y. So persamaan dia ialah 1 tambah 2X sama dengan 3Y. So dah ada pula persamaan yang kedua. So nak guna apa ni? Ni paling senang lah saya rasa guna kaedah tadi. Penggantian lagi senang. Sebab X ni boleh jadi perkara rumus. X. X sama dengan 2Y tolak 2. 2Y tolak 2. Okay, so 3 dalam 2 lah. Sorry, saya sepas-sepas sikit.
3 dalam 2 lah. Tak mungkin 3 dalam 1 sebab benda yang sama kan. Okay, so 1 tambah 2. Nilai X awak adalah 2Y tolak 2. Sama dengan 3Y. So, ni kembangkan 1 tambah 4Y. Ni pun kembangkan juga tolak 4. Sama dengan 3Y. Okay, kita kumpulkan Y. Yang ni 1 tolak 4 jadi negatif 3 kan? 4Y tolak 3 sama dengan 3Y. 4Y tolak 3Y sama dengan 3. 4Y sama dengan 3. Eh, 4Y tolak 3Y dapat Y lah. Y sama dengan 3. So, kita dah ada yang keempat. Maka 4 dalam 2, 4 dalam 3. 1. 4 dalam 3 lah. 3 lah sebab X dah perkara rumus. 1 pun boleh. Tapi sebab kita dah jadikan X perkara rumus, kita kan nak cari X. Okay, sebab tu kita buat 4 dalam 3. Boleh je 4 dalam 1 pun tak apa. 4 dalam 3. Sorry ya kanak-kanak. So, X sama dengan 2 kuasa, 2 darab 3 tolak 2. So, dapat 6 tolak 2 dapat 4. X sama dengan 4. So, X 4, Y 3.